Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang diucapkan kepada semua penonton yang turut bersama kami pada kelas malam ini. Apa khabar semua? Diharapkan semuanya dalam keadaan baik dan sehat sejahtera. Saya Cikgu Ainun Simeon dari Akademi YouTuber bersiaran dari channel Cikgu Yuhaida Yusof atau lebih dikenali sebagai Teacher Yuhaida. Sebelum memulakan kelas kita pada malam ini, untuk keberkatan lebih molek kiranya kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, dengan izinnya jua, bersiaran kita sekali lagi dalam kelas tuition online Akademi YouTuber yang juga merupakan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kali ini, membawakan kelas Gerak Gempur Ekonomi SPM bersama Teacher Yuhaida bagi siri yang ke-8. Sebelum kita membuka tirai kita pada sesi kali ini, ingin saya ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang berhasrat untuk menghantar komen agar menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Sila berikan sepenuh tumpuan dan perhatian kepada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Teacher Yuhaida. InsyaAllah, semoga kelas kita pada malam ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar, terutama calon-calon SPM 2020. Rebutlah peluang ini dan ikuti setiap kelas online percuma Panitia Ekonomi ya, yang kini bersiaran 3 kali seminggu ya, khusus untuk siri Gerak Gempur ya. Jadi bersama dengan saya sendiri, Cikgu Ainun, Cikgu Haslina dan juga Teacher Yuhaida. Ya, jadi tanpa melengahkan masa, saya ingin juga memperkenalkan kalau mereka yang belum mengenali. Okey, jadi yang guru-guru yang berada di konti pada malam ini, ya, presenter kita tak lain tak bukan Teacher Yuhaida, ya. Kemudian moderator Cikgu Ainun. Diharap Teacher Yuhaida sihat ya. Okey. Dan control host alhamdulillah. Control host kita Cikgu Haslina eh. Okey, jadi diingatkan juga link sijil penyertaan diberikan di penghujung kelas pada malam ini. Ya. Jadi seperti biasa link tersebut akan tamat setengah jam ya selepas sesi live kita tamat. Baiklah. Tanpa melengahkan masa lagi, mari kita ikuti kelas ekonomi pada malam ini yang akan disampaikan oleh Teacher Yuhaida yang bertugas di SMK Taman Desa Rawang Selangor Darul Ehsan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Teacher. Terima kasih Cikgu Ainun. Baik, ada yang tanya hari apa agaknya mungkin baru kan. Sebelum ni kita 3 orang ni selalu bersiaran. Teacher memang tetap setiap hari Sabtu pukul 8 malam. Cikgu Ainun dengan Cikgu Asina mungkin tukar. Minggu depan minggu depan belum exam lagi kan? Minggu satu lagi kan? So minggu depan kita apa-apa pun anda tengok dalam jadual di Akademi YouTuber. Cuma pada minggu peperiksaan anda exam hari Rabu kan? So teacher target Cikgu Ainun dengan Cikgu Haslina bersiaran hari Isnin dan hari Selasa.
asal-asalan macam itulah kan, sebab kita nak membantu anda. So apa-apa pun anda kena log in ke dalam Akademi YouTuber untuk melihat jadual ya, insyaAllah. Okey, baik, kita teruskan kepada kelas kita malam ini. Okey, alhamdulillah ini gerak gempa teacher yang ke-8 rasanya, maknanya dah minggu ke-8. Nah, okey. Baik, malam ni teacher nak buat okey, yang ni teacher punya channel. Okey, tu apa masih tak tukar gambar apa, batch belum tukar. Yang tu yang lama batch dah tukar tapi okey, baik, anda boleh cari. Batch belum tukar sayang. Okey, kita anda search saja UiWTP di YouTube, anda akan jumpa okey kat situ UiWTP. Alright, teacher Bachelor of Business Administration Western Illinois the USA, memegang sarjana multimedia dan pendidikan USI, dah 27 tahun mengajar di SMK Taman Desa Rawang eh. Okey, dan teacher adalah ketua panitia akademi, ketua panitia ekonomi SPM di Akademi YouTuber. Okey, teacher Sajitra. Okey, baik. Dan teacher selalu nak pesan ini, teacher, okey, anda selakanlah potensi diri anda, anda kena yakin pada diri sendiri, terutamanya nak SPM ni yakin bahawa anda boleh gapai A+ insya-Allah taala. Okey, baik. Tolong tulis ya, suara teacher jelas tak? Sebab teacher punya headphone eh. Ada masalah sikit seluruh malam ni teacher terpaksa cakap direct. So jelas tak? Hopefully jelas lah. Okay. Baik, teknik menjawab kertas ekonomi 3767. Kalau teacher nak ulang balik ya untuk kertas satu. Sebenarnya malam ni teacher cover kertas satu dan kertas dua. Okay. Jelas? Alhamdulillah. Okay, baik. KBKK. K tu ialah kena pasti kata kunci soalan. Untuk soalan objektif eh, ni teknik objektif eh. Alright, lepas tu B ialah kita buang. Kita buang apa? Kalau soalan yang senang A, B, C, D tu kita dah nampak lah. Contohnya jawapan dia A, kita dah nampak dah B, C, D tu macam mengapu-apu, tidak berkaitan dengan kata kunci soalan. Buang, terus dapat A jawapan dia betul. Tetapi kebanyakan soalan yang level pertengahan dan yang susah, anda kena go through, anda kena pergi terus kepada langkah ketiga dan keempat. Langkah ketiga, kena pasti kata kunci setiap pilihan jawapan. Kan? Dan okay, yang terakhir ialah kalau anda kata B tu betul, kenapa A tu salah, kenapa C tu salah, kenapa D tu salah, apa kata kunci dalam A, C dan D yang membuatkan dia salah. Okay, so pastikan jawapan anda tu anda yakin 100% betul, baru anda jawab eh. Sebab tu kena jawab semua A, B, C, D semua. Alright, okay, dan target untuk kertas satu anda kena target minima 36/40 untuk dapat A+ eh. Alright, tapi malam ni kita buat kertas satu dan kertas dua. Okay, teacher minggu lepas teacher dah buat dah keluar kemungkinan pengeluaran. Tetapi apabila kita buat soalan quizzing, ada satu soalan majority salah. So teacher datang kat ada, next week I have to go through this because ramai yang salah. Okay, ada so lagi yang mungkin. Ada satu soalan tu ramai betul salah. So teacher akan go through. So minta maaf, grafik tak berapa cantik. Teacher nak sebab benda ni kalau nak melukis susah sikit sebab curve dia tu kan. Okay. Kalau yang biasa sebab dia ini pun tak berapa cempung ni. Tapi tak apalah. Alright, baik. Kejap ya, kita keluarkan patch kita. Okay, baik. Kos lepas, ini soalan yang ramai salah minggu lepas dalam kuizi. Kos lepas ditunjukkan oleh kecerunan KKP yang cembung ke titik asalan. Ramai betul salah. So bila teacher tengok, so I have to go through this question next week. So next week is today. Alright, so kita tengok eh. Kalau kita, ini teacher nak mengajar balik supaya anda jelas. Okay, contohnya titik ataupun kita nak menukar pilihan pengeluaran kita sebab semua titik-titik R, S, T, U, V tu adalah pilihan-pilihan pengeluaran. Katalah kita pilih
R, titik R. Kalau kita pilih titik R, okay, bila kita pilih titik R, kita memilih untuk keluar 20 tan metrik makanan dan 0,000 kosong pakaian. Kan? Kemudian kita nak tukar kepada S. Kita nak tukar kepada S sebab katalah pakaian tu ada permintaan lebih. So kita nak tingkatkan pengeluaran S. Bila kita tingkatkan pengeluaran S, maka kita terpaksa kurangkan untuk R. Okay. Baik, kita tengok kat situ. Sebelum tu R ke S. Kita nak bergerak dari R ke S. So kat sini kita menambah berapa? Kita menambah 4,000 helai pakaian. Daripada kosong, kita tak keluar apa-apa pakaian. Kita cuma keluar 20 tan metrik makanan. Sekarang kita dah keluar. Kita nak keluar 4,000 helai pakaian. Maka kita terpaksa kurangkan makanan daripada 20 ke 19. Okey, cuba anak-anak tulis. Kenapa bila kita nak tambah pakaian, kita terpaksa kurangkan makanan? Teacher tunggu sekejap. Sebab kali ni teacher go slow tak apa, tapi nak bagi anda betul-betul mantap sebab KKP ni nampaknya masih tak menguasai betul-betul. Kenapa, teacher ulang balik, kenapa bila nak tambah pakaian, terpaksa kurangkan makanan? Okey, cuba tulis. Setakat ni teacher tak nampak lagi jawapan. Belum lagi. Belum ada lagi. Belum keluar lagi. Okay. Alright. Baik. Tolong tulis ya. Okay. Tak apa. Saya teruskan dulu. Sebab faktor pengeluaran terhad. Zul Ikhwan. Kekurangan sumber ekonomi. Edward. Sebab sumber terhad. I love you. I love you. I love you. Anda semua boleh terbilang. Bagus. Sebab kita mempunyai itu masalah ekonomi kan. Masalah yang pertama is kita menghadapi masalah kekurangan. So bila kita nak tambah satu, kita terpaksa kurangkan satu lagi. Alright, so next. So bila kita nak tambah 4,000 pakaian daripada kosong, kita terpaksa kurangkan berapa? Kita terpaksa kurangkan 20 kepada 19. So kita terpaksa kurangkan 1 tan metrik pakaian. Makanan. So next, bila kita bergerak pula, katalah dah buat dan yes, ramailah permintaan pakaian ni tinggilah. Okay, so kita nak tambah lagi pakaian. So bila kita nak tambah lagi pakaian, okay, kita tengok berapa kita tambah tu. Kita tambah daripada 4 ke 8, iaitu kita tambah 4 lagi, 4,000 pakaian. So kita terpaksa kurangkan berapa banyak? Kita terpaksa kurangkan daripada 19 ke 17, kita terpaksa kurangkan 2 tan metrik makanan. Alright. Dia KKP bawah ni mesti selalu sama. Dia punya skala tu sama je kalau 4, 8, 12, 16. Okay, next. Banyak, okay. Permintaan pakaian masih lagi meningkat. So kita nak increase lagi daripada, kita nak ubah lagi daripada T, kita nak pergi kepada U. Sebab kita nak tingkatkan lagi pakaian. Okay, so berapa banyak pakaian kita tambah? Sama, kita tambah 4,000 helai pakaian. Tetapi yang kita terpaksa korbankan atau kos pengeluaran kita, kita tengok makanan, kita terpaksa kurangkan air, bertambah banyak. Nampak tak? Tadi 1 tan, kemudian 2 tan, kemudian 4 tan. Sedangkan ini sama je, tambah 4, tambah 4, tambah 4. And last sekali, bila kita nak tingkatkan pakaian kepada maksimum 16,000 sampai kosong makanan, kan, kita nak keluar pakaian sahaja, so kita tambah lagi 4,000. So kita terpaksa kurangkan, wow, daripada 1, 2, 4 terus melompat kepada 13. Itu yang dia kata cembung. Okay, tapi sebenarnya gambar rajah ni pun kurang tepat sebab dia tak berapa cembung. Cembung tu macam ni. Cembung tu macam ni. Macam ni, lepas tu tiba-tiba dia zak. Ya Allah, apa, menggigil. Okay, tak sempat makan sebab nak prepare kelas korang. Tak apalah, korang doakan teacher boleh present dengan baik malam ni. Okay, cembung tu means macam ni lah. Yang ni pun sebenarnya gambar rajah ni tak apa tepat sebab dia pakai ni kan. Cembung means dia mula-mula dia, ataupun kalau teacher boleh lukis balik, dia mula-mula cantik, dia mendata sikit-sikit. Lepas tu dia kona-kona sikit, lepas tu zap, dia terus
Itu yang dinamakan cembung. Okay, now kos lepas sebenarnya ialah y paksi y over paksi x. Yang ni dalam matematik yang kita ada kecerunan. Kecerunan y kan? Y satu tolak y kosong, x satu tolak x kosong. Tapi pokoknya atas tu mesti y over x. So konsep dia sama, konsep kecerunan. Okay, baik. Alright, so dari titik R ke S, kita tengok balik tadi, dari titik R ke S. Okay, baik, Y tu berapa tadi? Y tadi kita kurangkan berapa? Satu kan? Satu. Kemudian X kita tambah 4. Dia sebenarnya negatif lah tu, ni minus 1, ni 4. Tapi tak apalah, so maknanya kecerunan tu ialah 0.25. Kemudian bila dari titik S ke T, nampak tak kecerunan dia dah makin sharp. Okay, so sekarang sini kita nak tambah 2, iaitu 2 sini kan. Kita kurangkan 2, okay, dan kita tambah 4. Bawah dia tetap 4, so now it has become 0.5, which is half. This is a quarter, ni 1/4 kan, suku ni dah setengah. And then bila kita pergi kepada T ke U, okay, so kita dah kurangkan 4 untuk tambah 4. So sekarang kecerunan ialah 1. And dari U ke V, yang ni sharp terus kan. Yang macam ni, macam teacher lukis ni, dia sharp terus. Okay, so 13 ni kita kurangkan 13 untuk tambah 4. So 13/4, so now dia terus melompat kepada 3.25. So apakah ini? Ini ialah kos, ini yang dikatakan kos lepas yang semakin meningkat. Bila dia semakin meningkat, maka keluk KKP tu ialah cembung. Cembung macam ni kan, ini tak berapa cembung. Cembung yang macam ni. Kan, dia ataupun kalau teacher boleh lukis sekali lagi, dia mula-mula dia macam almost landai. Lepas tu dia dah makin kona-kona, bila sampai ke, itulah. Bila macam tu, lepas tu, tak maaf lah, not an artist. Okay, baik. So, itu. Okay, ini konsep kos lepas semakin meningkat. Because dan dia ditunjukkan oleh keluk yang cembung. Okay, KKP yang cembung. Perkataan ni ialah cembung. Okay, pergi balik kepada soalan minggu lepas dalam kuizi yang ramai orang salah ni. Okay, apa jawapan dia? Tulis. Okay, apa jawapan dia? Sebab minggu betul lepas salah. Ramai salah, majoriti salah. So bila salah, kena buat. Sebab ialah dalam setiap kelas kita tak sempat nak cover semua kan. So minggu ni kita buat. Okay, so apa jawapan dia? Jawapan dia ialah apa? Betul ke salah? Tulis cepat. Ada lagi awak. Dah keluar. So betul. Kalau buat sekali lagi, dah ni okay, so jawapannya ialah betul. Dia ditunjukkan oleh kebong yang KKP yang cembung. Okay, baik. Teacher nak tunjuk bahawa sebenarnya KKP boleh jadi macam ni. This is KKP tapi dia straight tau. Malah. Ni malah. Tadi apa? Tadi cembung kan? Tadi cembung. Versus malah. Kalau cembung macam ni, tiba-tiba tu sharp. Kalau malah dia macam ni, okey, dia boleh juga. Memang dalam buku teks tak ada, tapi teacher keluarkan supaya anda faham. Bila ada perbandingan tu anda nampak sikit kan. Okey, baik. So katalah dari P ke Q kan, berapa kita terpaksa kurangkan? Kita kurangkan 5 kan, daripada 15 ke 10 kita kurangkan 5 untuk tambah, kita tambah 5 per 5. Okay, so daripada Q ke R pula kita kurangkan 5 juga, untuk tambah 5 juga. So apakah kos lepasnya? Kos lepas macam tadi teacher kata is ialah apa tu, ke what is the word just now?
Kecerunan kan? Dia konsep kecerunan dalam matematik anda tu. Kecerunan is y over x. Y tu berapa dia beza? 5/5. So dari titik P ke Q 5/5 sama dengan 1.0. Dari titik Q ke R pun 5/5. So yang ini, so ini ialah apa? Ini ialah kos lepas yang mendata ditunjukkan oleh KKP yang bentuk dia lurus. Berbanding dengan yang tadi. Tadi tu yang ni lah. Okey, faham? Okey, boleh eh? Faham eh? Okey, so bila anda, so hopefully lepas ni anda sudah jelas apa yang dikatakan kos lepas yang semakin meningkat. Alright? So that means bila kita nak tapas satu produk tu, kita terpaksa kurangkan produk kedua dengan bertambah banyak, bertambah banyak, bertambah banyak. Okey, jelas. Okey, nak tambah sikit. Cuba Haidar. Okey, tapi pelajar-pelajar untuk level kamu SPM yang ini kamu tak payah ni lah. Maknanya tak payah border, maknanya cuma untuk pengetahuan sahaja. Sebab dalam kita punya DSKP, kita hanya didedahkan dengan yang cembung lah, takut nanti pelajar ni kan. Cuma mungkin Cikgu Haida dia nak menambah pengetahuan kamu saja. So don't worry about this. Kita fokus kepada yang first tadilah, yang cembung sebab dalam DSKP kita yang itu saja. Takut belajar ni nanti dia risau pula kan. Ini untuk pengetahuan. Dia tunjuk ni supaya anda faham apa maksud bertambah. Dia bertambah tu sebab dia tiba-tiba je zoom, dia drop down. Makin-makin besar kan. Kalau macam ni dia langgam je. Sebab tu rajah dia cantik. Pengurangan dia tu dia makin besar, terus dia drop kan. Terus dia. Okey, baik. Alright. Baik, seterusnya. Rajah berikut menunjukkan keluk kemungkinan pengeluaran sebuah ekonomi. Okey, bila kita kata ekonomi, maksudnya ni peringkat negara. KKP ni boleh jadi untuk firma, boleh jadi untuk negara. Tapi selalunya kita negara lah. Okey, so jelaskan keadaan kombinasi pengeluaran di Y. Okey. Minggu ni teacher macam lebih kepada nak bagi anda faham jelas macam mana nak jawab. Okey, why? Macam mana kita nak jawab tu? Why? Mana kita? Sebab tu dia kata jelaskan. Bila jelaskan maksudnya apa? Yang ni Cikgu Ainun selalu terangkan kan Cikgu Ainun? Kalau jelaskan maksudnya maka dia huraian. Kita tak perlu keluarkan point. Sebab point dia dah ada. Apa dia point dia? Point dia dalam huraian tu sendirilah kan? Ini ialah titik Y. Kita cuma huraikan apa itu titik Y. So dia cuma H saja, maka H saja. Betul Cikgu Ainun? Kita nak bagi dia jelas. Kita nak bagi dia jelas. Kita jelaskan saja. Okey, so titik Y adalah titik. Okey, cuba tu jawab sambil-sambil. Okey, ni dah ada dah ni. Fitra Azman, titik Y berada dalam keluk. Okey, titik Y adalah titik apa? Apa nama dia? Titik ketidakcekapan. Okey, semua dah banyak dah tu dah keluar tu. Penerangan. Joti gagal gunakan faktor pengeluaran. Ni semua road to A plus kita ni. Alhamdulillah. Okey. Kan senang tengok bila mereka dah menguasai nak kat SPM ni kan. Okey, ia menunjukkan kombinasi pengeluaran yang tidak cekap. Okey, kenapa kita kata dia tak cekap? Okey, this is the why. This is the why. So this is the why. Kenapa kita kata dia tak cekap? Okey, dia tak cekap kerana ekonomi gagal menggunakan apa dia sini? Dia kata tidak guna sumber ekonomi dengan sepenuhnya. Kata Nur Liana. Tidak guna sumber ekonomi dengan sepenuhnya. Good lah Liana, I love you. Okey, sumber ekonomi boleh, faktor-faktor pengeluaran boleh. Okey, faktor-faktor pengeluaran boleh. Dia punya apa? Istilah-istilah tu lah pelajar kena tahulah. Sebab ekonomi dia banyak istilah. Pengeluaran. Sumber ekonomi dengan input pengeluaran. Satu lagi, input pengeluaran. Sama dia,
sumber pengeluaran. Input pengeluaran. Input. Input pengeluaran. Anda salin. Input pengeluaran. Tiga tu boleh gunalah. Tiga-tiga ni, okey, faktor pengeluaran boleh, sumber ekonomi boleh, input pengeluaran pun boleh. Okey, okay, tidak menggunakan faktor pengeluaran atau sumber ekonomi atau input pengeluaran yang ada dengan C tu tahu dah. C stand for what? Maknanya kita belajar, relax, kita enjoy, kita fokus pada nak faham. Okey, yang ada punya apa? Okey, baik. Apa tu? Yang ada, okay. Ada jawab kita, lagi. Gagal menggunakan okay, yang Haris ada. Okey, kita tidak menggunakan dengan cekap. Ada mesin tak berjalan macam sekarang kan? Sekarang KKP banyak kilang-kilang kena tutup kan? Ada mesin tak jalan. Ada buruh-buruh tak bekerja kan? So sumber faktor pengeluaran tidak digunakan dengan cekap. Okey, berlaku masalah P apa? Atau pun banyak dua P ni. Teacher memang suka satu buat per, mental exercise. Satu perm. Apa? Cuba tulis. Siap bagi tu buruh depan. Ada kata pembaziran. Haris. Bagus lah budak-budak. Okay, A+. Pandai orang Bintulu tu. Sudah kita banyak tau daripada ramai daripada Sabah Sarawak. Alhamdulillah, hebat lah orang Sabah Sarawak. Okay, berlaku masalah pengangguran atau dia orang dah tulis dah. Pembaziran. Okay, pembaziran tu ialah pembaziran ni faktor-faktor pengeluaran atau sumber ekonomi atau input pengeluaran. Okey, cemerlang, calon untuk A+. Okey, baik. So, rajah ini menunjukkan keluar kemungkinan pengeluaran suatu firma. Okey, yang ni pun dia kata jelaskan. So, ni masuk soalan H-nya. Anda jelaskan je sebab dia punya point tu dah ada. Dia suruh jelaskan kombinasi pengeluaran Q. Okey, Q. Ni, Q. So macam mana kita nak jelaskan? Manalah tahu keluar tahun ni kan? Teacher Zuhaida, kita bagi diorang fikir dulu, kita berehat seketika. Fikir dulu macam mana nak dapat Q tu apa. Okay. Iklan dulu. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Okey, kita teruskan. Silakan, Cikgu Haida. Okey, baik Cikgu Ainun. Okey, macam mana? Ni dua markah ya. Okey, tapi biasalah skema kita sediakan lebih kan. Okey, mental exercise. Ini tahap apa pengeluaran? Tapi ada dah tulis tadi. Siapa yang tulis ya? Siapa tulis tadi? Mana ya? Okey, tak apalah. Okey, tahap apa? Anda tolong tulis tempat-tempat kosong ini. Okey. Baik, ini adalah tahap maksimum. Ada yang tadi jawab pembaziran. Bukan saya yang pembaziran kat bawah sini ya. Ini pembaziran. Okey. Tapi kalau kat atas ni ialah tahap maksimum. Maknanya faktor-faktor pengeluaran semua kita guna dengan maksimum ya. Okey, dan dia adalah kombinasi output yang mampu dikeluarkan. Boleh juga. Okey. Baik, barang A berapa unit? Mana barang A? Ni. Okey, barang A berapa unit? Berapa? Okey, so barang A ialah 19. Barang B berapa? Sebab dia suruh terangkan kan? So kita teranglah. Barang B ialah
5 unit. Okey, baik. So, sumber telah digunakan secara yes, you dah tulis. Zain pun jawab. Ramai dah jawab. Optimum. Memang kita full use lah. Okey. Dan guna tenaga penuh. Apa maksud guna tenaga penuh? Cuba. Saja nak apa maksud guna tenaga penuh? Ini di bawah tajuk pengangguran. Itu. Empat objektif makroekonomi tu. Macam mana, apakah petunjuk bahawa guna tenaga penuh telah dicapai? Ya, Akmal Faris, kadar pengangguran kurang daripada 100. Sebab kita ni, bila anda jawab kertas 2 especially bahagian B nanti, anda kena kait-kaitkan semua ni. Okay, kadar pengangguran bawah 4%, tapi ni tak masuk lah, cuma kita nak test saja. Okay, ataupun tidak berlaku apa sumber? Tidak berlaku. Okeylah, pembaziran sumber. Semua orang bekerja, 4%, bawah 4% sahaja yang menganggur. Lepas tu mesin semua bergerak. Cuma sekarang negara kita tak capai optimum lah kerana banyak kilang terpaksa tutup dan sebagainya kan. Okey, baik. Jelas ya, sebab KKP ni sangat penting. Alright, baik. Nombor 4, darjah 1 menunjukkan keluk kemungkinan pengeluaran suatu firma jika firma menukar kombinasi pengeluaran dari R ke S. Jelaskan, jelaskan. So, maka H ni. Okay. Implikasi pilihan. Dua maka je ni. Okay, baik. Okey, tulis jawapannya. Anda tulis je type jawapan apa dia. Okey, jika kombinasi kita salin nak balik kan. Jika, ni tulis balik. Okey, ambil ni. Ada Syaril ni tanya ni. Ada soalan Syaril ni. Cikgu, kalau TikTok ke titik? Titik. Okey, titik paling atas iaitu Q paling maksimum dan titik S paling minimum macam tu ke cikgu? Dia tanya. Titik. Maknanya dia nak tanya Q tu paling maksimum, lepas tu S minimum. Ya, apa maksud dia? Macam tak apa juga soalan tadi dia. Ni. Yang tadi soalan tadi ke? Agaknya kalau Q tu dekat sini tak. Nanti dah cuba patah balik dah. Tadi tak juga. Okey. Tapi kalau mungkin dia masukkan kalau titik ni bukan, ini bukan maksimum. Kalau kat sini pun bukan minimum. Okey, apa kau soalan tu? Ini semua adalah pilihan. Pilihan-pilihan pengeluaran. So maksudnya ini bukan maksimum, ini bukan minimum. Ini adalah pilihan. Kalau kita pilih P, maksudnya kita pilih untuk keluarkan 20 unit barang A dan kosong barang B. Itu maksud dia. Kan? Kita tak boleh buat semua. Kita kena pilih salah satu. Kan? Kata kita nak buat P sebab barang A laku sangat-sangat. So kita keluar maksimum barang A. Tapi bila kita keluar maksimum barang A, B kosong. Kan? Atau kita nak pilih R. R maknanya kita pilih untuk keluarkan 17 unit barang A dan 10 unit barang B. Okay? This is not maximum or minimum. Ini adalah pilihan-pilihan. Alright. Implikasi adalah kesan eh. Yes. Ada yang tolong bagi tahu tu. Okay. Ada yang jawab. Okay, baik. Jika kombinasi bertukar dari R ke S, firma akan, okey apa kita ni? Maknanya barang B kita buat apa ni? Kita akan kita nak tambah. Selalunya kita, kalau kita tukar pada R, kepada dari R ke S, sebab barang B ni laku. Permintaan tinggi kan? Sebelum ni kita dah
kita dah keluar R, iaitu kita keluar 70 unit barang A dan kita keluar 10 unit barang B. Tapi ketika tengok barang B banyak permintaan, so kita tukar daripada R ke S. Kita nak increase barang B. So when kita increase barang B, maka kita terpaksa kurangkan barang A. Kerana apa tadi? Kerana faktor-faktor pengeluaran kita terhad, kan? So firma akan meningkatkan barang B. Pertambahan berapa tu tadi? Daripada 10 kepada 15. Pertambahan berapa? Pertambahan 5 unit. Barang B. Okay. Barang B laku, kan? Tambah. Bila tambah barang B, kita terpaksa kurangkan. Barang apa? Kita terpaksa kurangkan barang A. Okay. So kos lepas is berapa barang A yang kita terpaksa kurangkan. Okay, so kita terpaksa kurangkan $17.13, kan? Kita terpaksa kurangkan iaitu 4 unit barang B. Boleh juga kita tulis dekat dalam kurungan $17.13. Okay, alright, jelas eh? So teacher harap maknanya tadi teacher nampak, teacher dah dapat menjelaskan bahawa there's no maximum or minimum. It's all just choices. Pilihan. Anda nak keluar Q ke, anda nak keluar S ke, so harap anak-anak faham eh. Anda semua anak-anak teacher, kan? Sebab KKP ni memang dia punya tu tujuan dia untuk tu lah, untuk menunjukkan kita ada dua jenis barang. So kalau kita nak tambah yang satu, satu lagi kena kurangkan. Dia memenuhi nama apa masalah ekonomi, kan? Betul Cikgu Ainun. Nama pun apa? Keluk pilihan. Kemungkinan. Kemungkinan pengeluaran. Jadi itu adalah kombinasi-kombinasi yang boleh kombinasi yang boleh dikeluarkan lah. Kalau awak nak maksimum barang A, so barang B terpaksa kita korban semua. Kita maknanya lepaskan semua. Kalau kita nak semua barang B, barang A kita kena lepaskan semua. Macam itulah. Jadi wujud di situ disebabkan kekurangan faktor pengeluaran sebab ini firma, kan? Kemudian kita paksa buat pilihan. Bila pilihan yang kita tak pilih tu kos lepas lah. Dia konsep dia sama je. Cuma yang ini memang dia firma, kan? Jadi pilihan dia adalah produk lah, keluaran. Keluaran terbaik. Dan pilihan tu tak semestinya yang turun ke bawah, tau. Kalau kita terbalik, contohnya kita nak daripada S, kita nak pergi kepada R. Maknanya S ni kita sekarang keluarkan 15 barang B. Tapi kita nak tingkatkan barang A sebab barang A laku. So daripada 13 barang A, kita nak naikkan kepada 17 barang B, maka kita terpaksa kurangkan barang A. Daripada 13 barang A, kita nak tingkatkan kepada 17 barang A, maka kita terpaksa kurangkan barang B daripada 15 kepada 10. So it works the opposite way. It can be this way, it can be that way. Alright, jelas semua ya? Okay. So ada yang tanya untuk H4 kan? H4 tu. Kos lepas tu patutnya barang A ke barang B. Jelaskan semula. Apa dia? Ya, H4. Sebab tadi kata pertambahan 5 unit barang B. Jadi firma mengurangkan barang A. Jadi kos lepas ialah 4 unit barang B ke barang A. Ada pelajar tanya tadi. Firma akan mengurangkan barang A, maka kos lepas ialah 4 unit barang A. Terima kasih. Dalam kelas ini, dalam kan? Boleh betulkan teacher cukup suka. Maksudnya dia peka. Maknanya dia cakna lah, kan? Bagus lah. Ya, bagus. Thank you. Siapa yang betulkan teacher tu? Ada ramai lah. Maknanya okey lah. Ramai cakna. Bagus. Cakna. Bagus. Okey, kita pergi kepada masalahan. Malam ni teacher cover dua lah. Kita buat apa, malam ni kita buat relax sikit. Tapi minggu depan insyaAllah teacher nak buat kertas dua bahagian B. Kita buat satu soalan ABC. Minggu depan. Tapi minggu ni kita relax-relax sebab teacher nak apa orang kata jelaskan apa yang anda tak faham lagi tu. Okey, baik. Pernyataan teacher Yuhaida, ada satu soalan dari Haris tu. Mungkin kita boleh jawab soalan ni dulu.
Soalan Haris tu, kalau kalau nanti ada soalan mengapa firma ingin meningkatkan pengeluaran barang A dengan mengurangkan barang B, dapat tak kalau saya kaitkan dengan faktor permintaan barang dan perkhidmatan? Yes. Memang sebab kita kena ikut mekanisme pasaran. We increase something or we decrease something kerana permintaan. Kita akan meningkatkan sesuatu kerana permintaan dia meningkat. Dan kita akan mengurangkan, dan kita kurangkan sesuatu kerana permintaan dia berkurang. Cuma dalam KKP tadi, sekejap patah balik. Bila kita nak tingkatkan barang B, kan katalah barang B laku, kita tingkatkan barang B, kita terpaksa kurangkan barang A. Bukan pasal barang A tu tak laku, kita kurangkan. No. Bukan pasal barang A tak laku, kita tingkatkan barang B sebab katalah barang B ni permintaan tinggi, permintaan tinggi. Tapi kita terpaksa kurangkan barang A, not because of barang A tak laku, tetapi kerana apa tadi? Kita punya faktor-faktor pengeluaran adalah terhad, masalah kekurangan, iaitu masalah pertama dalam masalah ekonomi. Okey, kerana apa kita ada masalah masalah kekurangan. So when we want to increase something, we have to decrease something, not because of that thing, not because barang B tu permintaan dia kurang, no, but because our resources, semua-semua ekonomi kita terhad. Alright, jelas eh? Thank you Haris. Soalan dia memang soalan apa orang kata kebat lah. Budak-budak yang berfikir. Okay. Baik. Pernyataan berikut berkaitan satu situasi yang berlaku dalam pasaran. So bila ada je perkataan pasaran, maknanya ada permintaan dan ada penawaran. Tak apa, teacher selalu highlightkan korang. Keyword. Okay, baik. Kerajaan bersetuju memberi bantuan khas kewangan sebanyak RM450 kepada hampir 1.5 juta penjawat awam dari grade 56 dan ke bawah sebagai persediaan untuk menyambut Aidilfitri. Okey, ni 16 Mei 2019. Okey, dah. Pilih rajah yang menunjukkan perubahan terhadap keseimbangan pasaran berkaitan dengan peristiwa di atas. Ni lupa pula nak highlight merah. Okey, apa dia punya keyword? Perubahan. Perubahan pada apa? Pada keseimbangan pasaran. Okey, next. Alright, so memberi bantuan khas kewangan. Okey, tu sudah highlight dah pun sebenarnya. Okey, so kita kena highlight eh. Kita kena highlight apa stimulus dalam apa keyword dalam stimulus. Keyword dalam stimulus ialah memberi bantuan khas kewangan. Dan apa keyword dalam soalan? Apa perubahan berlaku terhadap keseimbangan pasaran? Okey, so bila kerajaan memberi bantuan khas kewangan, alamak, patutnya teacher tanya dulu kan, pergi keluar pula dah. So dia akan menyebabkan apa? Peningkatan pendapatan. Okey. Dah jawab dah tu. Okay, bagus. So dia akan efek apa? Apa yang bergerak? Permintaan ke penawaran? Permintaan ke penawaran? Okay, saya tunggu jawapan ni. Kos beli pengguna meningkat. Peningkatan pendapatan boleh guna membawa kepada pertambahan permintaan. Syekh Irfan, very good. Keluk beralih DD kepada DODO pada D1. Bagus Syekh. Ni anak murid Cik. Mana dia orang faham lah ni. Ini akan beri kesan kepada pengguna. Kan? Okey, baik. Alright. So, ini adalah peningkatan permintaan. Bila kita ada pendapatan kan, kata teacher ada rakan kita dalam kerajaan, teacher ada dapat RM450. Alhamdulillah kan, kerajaan kita sangat prihatin. Okay, so dia menyebabkan peningkatan pendapatan. Of course teacher akan membeli lebih banyak barang. Kalau kita dalam kerajaan tu, kalau perempuan cukup beli barang kemas. Okay, tak apa. So peningkatan permintaan. Alright, so dia akan menyebabkan keluk didi yang bergerak kan, permintaan, demand. Gerak ke mana? Bergerak ke kanan. Okey, so dia akan bergerak ke kanan sinilah. Yang ni, sebab yang ni kita tengok dia bergerak ke kiri. Yang ini adalah pergerakan penawaran. So ni salah, ni salah.
So itu kita rule out kan. So sekarang ni kita tengok antara dua tu, maka B lah jawapannya. Sebab itulah yang menunjukkan permintaan bergerak ke kanan. Bila permintaan bergerak ke kanan, maka okay, sebab peningkatan pendapatan. Alright, jelas eh. Oh, ada yang kata baru tahu daripada cikgu eh, baru masuk tuition malam ni. Okay, tak apa. Nanti ajak lagi kawan-kawan eh. Nanti next class lah kelas Cikgu Anwar dengan Cikgu Asina. Cikgu hari Sabtu minggu depan. Okay. Nanti Cikgu Haida. Sebabnya kan sekarang ni orang sibuk pasal Asina kan. Memang ada orang ni memang dia aim Asina tu untuk bersinar-sinar. Nambahkan apa? Barang emas. Sebab tu dia kata bersinar sangat. itulah kesan apabila peningkatan pendapatan, maka permintaan akan naik. Okey, baik. Yang ni, raja di bawah menunjukkan keseimbangan pasaran dalam dalam pasaran barangan. Okey. So soalannya, apakah akan terjadi jika berlaku peralihan keluk penawaran dari SOSO ke S1. So ini ialah penawaran bergerak ke kiri. Okey. So anda tengok kan, teacher dah ajar, kita kena tengok setiap keyword dalam A, dalam B, dalam C, dalam D. Okey, kita tengok keyword dalam A. Okey, apa dia? Wujud lebihan penawaran. Betul ke A? Cuba tulis A betul. Oh, A salah. Cuba tulis A betul. Okey, dia dah terus jawab dah 6A. Okey, 6A. Ada 6D. Okey, baik. Wujud lebihan penawaran. Betul ke? Okey, kita tengok ya. Alright, salah. Kenapa salah? Okey, kalau lebihan penawaran ialah kalau kita bercakap tentang area dekat sini. Ini adalah keluk yang bergerak. Faham tak? Ini area ni lebihan penawaran. Tapi rajah ini bukan rajah tentang lebihan penawaran. Ini adalah keluk yang bergerak. Anda faham kenapa A salah? Sebab teacher kata bila kita jawab soalan objektif, you must be 100% confirm that is the answer. Alright, so kita tengok B. Harga kesimbangan akan menurun. Harga keseimbangan akan menurun. Okey, cuba kita tengok B betul ke salah. Okey, kita tengok kat situ. Okey, ini adalah E yang asal. Okey, soalan memang tak ada. Tapi kita dalam kepala kita bubuh sendiri ya. Ni E yang asal. Okey, kemudian apabila dia bergerak kepada SO, SO bergerak kepada S1. So ini E yang baru, E1. Okey, kita tengok apa berlaku kepada harga. Harga meningkat bukan menurun. So B adalah salah. B pun salah, betul Jana. Okey, kita tengok C pula. Kuantiti keseimbangan akan meningkat. Okey, kita tengok kuantiti. Dia punya keyword ialah kuantiti keseimbangan meningkat. Okey, kita tengok apa yang berlaku kat kuantiti. Dia menurun, dia bergerak ke kiri kan, dari QO kepada Q1. So C pun salah. Alright, so jangan terus jawab D, memanglah D tu betul, tapi anda kena faham kenapa betul. Okay, harga keseimbangan akan meningkat, betul tak? Ni harga keseimbangan meningkat. Alright, so itulah jawapannya. Okay, anda jelas? Kuantiti menurun, betul Jana. Okay, right. So 6B, yeah, betul Nisha. Okay, ni Aisyah. Alright, so very good. Okay, kita tengok nombor 7. Oh, kita kena laju pula. Kita nak buat kuisi kan? Tunggu kuisi, ada kuisi. Okay, jadual di bawah menunjukkan hubungan antara barang X dengan kuantiti hubungan antara harga barang X dan kuantiti permintaan barang Y. Okay, so dengan memberi contoh, jelaskan hubungan antara barang X dan Y. Okay, bila kita sebut hubungan antara barang, dia cuba bagi, dia ada dua pilihan. Cuba tulis, apa dia hubungan dia? Okay, thank you yang tulis jelas-jelas, faham, thank you. Okay, ada bila kita cakap hubungan antara barang, mesti pak keluar dalam kepala. Apa dia hubungan tu? Yes, Adriana, satu pengenap. Satu lagi?
cepat semua. Okay. So dia ada dua, barang penggenap atau barang pengganti. Yes, barang pengganti atau pengganti. Okay. So when you talk about hubungan antara barang atau perkhidmatan, dua tu saja. Okay. Tapi barang lah. Okay. Now, H. Okay. So kita tengok sini ya. Kita kaji dulu ni. Kita kaji ni dulu. Okay. Harga barang ni daripada RM2 kepada RM6, maknanya harga meningkat, kan? Apa yang berlaku kepada kuantiti barang Y? Barang kuantiti barang Y, okey, ini P meningkat. P barang X. Kuantiti barang Y pula, kita tengok dia menurun. Okey, sekarang ni teacher nak ajar anda pakai logik. Katalah anda tak hafal, kan? Sebab teacher pun apa susah nak hafal. Tapi teacher apa, I will never fail to remember when I use logical thinking. Okey, now. Okey, harga barang X meningkat. Bila harga barang X meningkat, permintaan barang X, kan? Permintaan X akan turun, betul tak? Sebab harga dia naik. Tapi kita tengok permintaan barang Y pun turun. Wow, permintaan barang X turun, permintaan barang Y pun turun. So adakah itu barang penggenap atau barang pengganti? Dia punya kuantiti sama-sama turun, kan? Bila harga naik, maka kuantiti dia akan turun. So ini adalah barang penggenap. Okey, faham logik dia dulu. Bila anda dah faham logik, baru anda hafal, iaitu dia akan terbalik. Kalau harga naik, maka kuantiti akan turun jika mereka adalah barang penggenap. Dah faham baru hafal. Tapi bila tengah exam kan, lupalah sebab macam ni ya, ini ya. Anda guna balik logik. Okey, teacher terang balik, ini harga turun, kan? Harga naik. Bila harga naik, maka permintaan akan turun. Permintaan ni pun turun sebab ini kuantiti, ni bukan harga. Permintaan pun turun. So turun, so is barang penggenap. Okey. Iaitu barang yang digunakan secara, bila kita kata barang penggenap, dia digunakan secara apa? Ikuan macam mana tadi? Penggenap sebab bila, masih ada yang tak jelas ni. Keliru nampaknya. Paling senang guna contoh. Kalau confused, kan, pelajar boleh gunakan contoh. Okey, baik. Nak fikir tu, kan? Okey, tak apa. Macam ni, nanti teacher turang balik, ya. Iaitu barang yang digunakan bersama. Contohnya kasut, apa penggenap kasut? Apa penggenap kasut? Kalau kita beli kasut, anda pergi sekolah lah, kan? Beli kasut sekolah, anda kena beli apa juga? Anda kena beli apa juga kalau beli kasut sekolah? Boleh ke pakai kasut saja ke? Tokeh macam tu. Ya, Akmal Farid. Stocking. Tadi kasut pun boleh. Okey. Kata nanti cambik stocking. So dia diguna secara bersama, kan? Kasut dengan stocking. So dia mempunyai hubungan yang apa? Antara okey. Baik, macam ni. Kita sekarang kalau anda tak faham, anda guna contoh. Okey, sekarang ni harga kasut naik. Okey, kita tengok harga, bagi yang masih kurang jelas tadi, harga kasut naik. Bila harga kasut naik, kuantiti diminta kasut naik ke turun? Turun, kan? So bila kuantiti kasut turun, kuantiti diminta stocking naik ke turun? Kuantiti diminta stocking akan turun. Cuma soalan tu dia kaitkan harga dengan kuantiti diminta dua jenis barang ni. So bila dia kaitkan dua ni, memanglah dia songsang atau terbalik. Sebab dia terbalik, sebab apa? Dia songsang atau terbalik sebab ini harga, ini kuantiti. Tapi kalau kita tengok ni, bila harga naik, kuantiti diminta kasut akan turun, maka orang nak beli stocking pun turun. Alright, boleh ya? So bila kita nak kaitkan antara harga dengan kuantiti, dia jadi terbalik. Alright, saya harap boleh ya.
Okay, so mempunyai hubungan yang yes, ramai dah jawab tu, negatif ataupun songsang pun boleh. Antara harga barang X dan kuantiti diminta barang Y. Tapi negatif lebih baiklah. Okay, apabila harga kasut naik, kuantiti diminta terhadap stocking akan bila kita kata songsang terbaliklah, dia berkurang. Kan, bila harga kasut naik, maka kuantiti diminta kasut turun, maka kuantiti diminta stocking pun turun. Okay, berkurang ke, turun ke dan sebaliknya. Okay, contohnya apabila, boleh juga bagi contoh. Sebab ni dah ada kan, dalam ni dah ada nombor kan. Kita bagi contohlah. Contohnya apabila harga barang S iaitu kasut naik, sebab kita dah namakan, tadi kita dah bagi contoh kasut dengan stocking kan. Anda boleh bagi contoh lain sebab tak ada dinyatakan di situ. Contohnya apabila harga barang X atau kasut naik RM2 ke RM6, kuantiti diminta terhadap barang Y iaitu stocking akan berkurang dari 15 unit kepada 12 unit. So itulah cara untuk kita jawab. Yes, boleh ya? Ada lagi ke yang dah jelas ke? Tulis jelas ke? Ada lagi orang yang masih keliru? Kita ada masa lagi ke? Ada berapa soalan lagi ya? Okey. Yang ni, dekat 9. Ni jawab laju je, Rajan keluk permintaan dan keluk penawaran. Jelaskan keadaan pasaran apabila harga dicapai. Okey, 280 kuantiti diminta, ni keluk permintaan berapa? Kuantiti diminta 50, okey laju-laju eh. Kuantiti ditawar ialah, ni keluk penawaran. Keluk penawaran, 30. Berlaku apa? Dekat sini bawah ni ialah kawasan apa? Berlaku lebihan permintaan. Berapa? Tolak lah kan? Berapa tu? Iaitu 20 unit. Buat dalam kurungan 50 tolak 30. Harga cenderung apa? Sebab E dekat sini. Dia kat bawah kan? So harga cenderung di bawah titik kesimbangan. Naik. Tapi kalau 280 350, dia copy paste betul tak ubah kan? Dia ke atas. Okay, dia ke atas. So kuantiti diminta, ni keluk permintaan kan? Bila dah mahal, kuantiti permintaan sikit lah, 30. Tapi pengeluar nak keluar banyak lah, harga tinggi kan? 50 sini. So berlaku lebihan penawaran sebanyak 20 unit, buat dalam kurungan 50 tolak 30. So harga cenderung turun ke arah titik keseimbangan. Okey, ada lagi ke? Dah habis, alhamdulillah. Senang je, kalau lebihan permintaan harga mesti naik. Lebihan penawaran harga akan cenderung turun. Kalau boleh soalan tu dah nampak dah keluk tu dalam kepala, dah nampak dah titik kat sini, titik E kat sini. Kalau kat atas turun, kalau kat bawah naik. Okey. Baik, jangan tinggalkan solat eh. Kan solat on time, all the time. And believe in ourselves, believe in yourself. You can do it, you can get A plus, we can do it. Teacher dengan korang, dengan cikgu-cikgu korang, dengan korang, we can do it together, we can get A plus. Okay, doakan teacher dengan cikgu-cikgu semua, keluarga kami, just di bawah dengan Allah, dan kami semua akan berdoa ke anda cemerlang dalam SPM. Amin. Jangan lupa yang belum subscribe, yang baru-baru masuk, tolong subscribe, button subscribe bawah tu kalau masih merah tekan subscribe, tekan button loceng supaya anda bila teacher on air anda boleh dapat notifikasi so masuk untuk quizzy. Alright. Okay, so okay, baik. Nak quizzy? Alright, rasanya macam tak settle lagi soalan ni. Belum publish lah, macam last week pun macam tu. Sorry eh, kejap. Okay, sementara Teacher Haida menyediakan tu. Okay, jadi kepada pelajar-pelajar terutama yang baru masuk tu, untuk pengetahuan, kita ada satu playlist ya untuk ekonomi SPM dan terdapat lebih 100 video PDPC ataupun teknik menjawab untuk ekonomi SPM ya, yang boleh kamu tonton lah untuk persiapan. Untuk persiapan pecutan akhir ni ada lagi beberapa belas hari ya sebelum paper kita pada 24 Mac. Jadi boleh cari nanti. Jadi mana-mana topik yang kamu tak faham tu,
kamu boleh cari video-video berkenaan eh. Playlist ekonomi eh. Panitia ekonomi Ayu. Ada 7 orang cikgu eh dalam tu. Cuma yang bersiaran ni kami ada 3 orang saja hari ni. Okey, dah ready ke? Okey, masuk. Teacher dah bubuh dah. Cepat. Okey, boleh masuk. Okey, masuk ramai-ramai. Cepat. Allah Haris nak sorak aje. Masuklah Haris. Clarissa, sekejap sajalah saya study dengan teacher. Tak apa, Sabtu depan ada lagi sayang. Cepat. Masuk. Cepat, kita masa dah lewat ni. Kena cepat. Okey, rasanya okey teacher bilang sampai 10 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, kita kena start. 10 orang. Tak ada 40 lebih. Okey. Tak apa, yang kemudian masuk je. Masuk je yang kemudian masuk je. Okey. Dia dua-dua pak, pasaran dan KKP. Mula-mula pasaran ni. Okay, time's up. Okay, tengok berapa okay. Orang betul. Ada 39 orang. Jidak, jiduk. Muharram. Okay, bagus. Betul. Okay. Kuizi ni pun teacher guna untuk memperbaiki PDPC teacher. Tengok apa yang korang banyak tak faham. Kenaikan harga minyak sawit eh. Kaitkan dengan tadi kesimbangan pasaran kan. Okay, time's up. Dah. Dah, bye Asmira. Bye. Bye Asmira. Dah, bye dah. Teacher ter-off ke macam mana? Sorry. Nak restart, tak apalah, tak payahlah. Next question. Sorry ya, tak apa. Agaknya teacher tertekan off tadi. Sorry. Punca peralihan keluk penawaran ke kanan. Bermakna pertambahan penawaran. Kalau ke kanan, pertambahan penawaran. Okey. Read the board. Asmira. Bye, Asmira. Kenapa sini kosong-kosong eh? Macam dekat betul dia ni. Asyik something wrong lah dengan quiz ni. Dia dah bingung. Permintaan berkurang, penawaran tetap. Sebab dia komen masa singkat sangat untuk menjawab. Tak sempat. Soalan panjang. Quiz ni. Okey. Soalan panjang. Alright, tak apalah. Ni tak ada jawab. Kejap. Aku macam ada something wrong lah dengan quiz ni. Kena refresh balik. Takut. 22.
dia macam dia start je. Quiz ni nak kena selalu refresh. Menambahkan penawaran. Faktor penentu penawaran, ya. Eh? Tiga salah, satu betul. Apa yang menyebabkan penawaran ini meningkat? Mak tengah dua paper kat duduk ni. Sekejap lagi dia potong. Okey, kos super turun maka pengeluaran boleh meningkat. Untuk faktor harga faktor pengeluaran kan, fakta dia. Ini sebenarnya betul salah, tak payah fikir sangat. Maksudnya kuis ni senangnya kita bagi soalan betul salah je. Nanti akan datang. Kalau pendek-pendek boleh. Tak boleh panjang. Panjang mesti kena tambah lah. Bagi soalan betul salah je senang. Kalau yang panjang tu kena mungkin 50 saat sikit ke tambah. Okay, time's up. Mr. Easy. Okay, next. Ni kita belajar tadi. Betul ke salah? Ni nak tengok ada orang fokus ke tak kita mengajar tadi. Kita ni dah tak tergugat dah. Tapi kadang-kadang lah last tu ada potong. Ada potong. Macam kelas Asina itu out of nowhere siapa naik dia jual. Dia ada satu keyword dalam tu yang menyebabkan dia betul atau salah. Okay. Jauh tu Nasmilan. Ya, sebab dia kata apa tu memilih. Dia apa firma bukan memilih. Firma mengeluar. Memilih tu pengguna atau isi rumah. Ni tak payah buka lah ni soalan betul atau salah. Firma memuaskan menyinggungkan kepuasan. Betul atau salah? Tujuan pilihan dia. Objektif firma. Tak tergugat ni. Okay, 3 betul, 30. Alright, so habis lah ni. Kau ada lagi? Orang ada lagi? Okay, last. Asalnya ni last. Kau lepas diperolehi dengan membagikan antara jumlah dua barang yang dihasilkan. Betul atau salah? Tadi formula yang kita buat tadi tu. Formula kecerunan. Ha
Tansha ada seorang lagi. Point keluar. Okey. Asmira. Okey. Betul. Okey. Alhamdulillah. Ada lagi. Kos lepas yang semakin meningkat menunjukkan penambahan satu unit barang menyebabkan pengurangan kuantiti barang yang lain. Betul atau salah? Terbanyak pula soalan-soalan. Ada satu soalan ni. Kalau tak habis pun nanti kita akan stop lah. Okay, baik. So, Hasmira, alright. Next question should be alright. Dah habis. Alhamdulillah. Zul Ikhwan. Wah, Zul buat bertiga. Baik, Hasmira. Okay. Ada yang betul semua. Sebab masa, faktor masa. Tak apa, ni kira masa. Bagus lah ni. Bagus, tanya semua. Okey, baik. So, itu sahaja. Okey, kembali kepada Cikgu Ainul. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu Haida atas perkongsian sebentar tadi. Jadi, tahniah diucapkan kepada semua yang tetap setia bersama kelas pada malam ini dari awal hingga akhir. Okey, jadi link sijil boleh didapatkan pada ruangan chat. Ya, jadi sila ambil perhatian, link tersebut akan tamat tempoh setengah jam selepas sesi live ini berakhir. Jadi pastikan anda menggunakan hanya alamat email EDD yang betul untuk mendapatkan sijil kerana kesalahan memasukkan alamat email tidak akan dilayan dan tadi kita ada juga iklan tentang pencarian ikon EDD jadi pastikan kamu tidak melepaskan peluang. Jadi cubalah jawab semua soalan tu. Mana tahu kamulah orang yang dicari akan dinobat sebagai ikon EDD Junior. Okey, sebagai tanda penghargaan, mari kita like, subscribe, share channel presenter kita pada malam ini, iaitu channel Teacher Haida. Ya, jadi insyaAllah kelas seterusnya untuk subjek ekonomi nanti kamu boleh rujuk pada jadual. Jadi kelas Teacher Haida seperti biasa pada hari dan masa yang sama minggu hadapan, hari Sabtu jam 8 malam. Manakala untuk kelas Cikgu Ainun dan Cikgu Haslina akan dimuatkan dalam jadual jadi kamu boleh check di jadual www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan maklumat terkini dan jadual kelas-kelas tuition percuma Ayu. Jom kongsikan portal Ayu ini kepada rakan-rakan dan guru seluruh Malaysia. Juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang telah disediakan di portal Ayu. Jadi kepada mereka yang baru pertama kali join kelas kita, kamu boleh masuk ke tadi itulah kita punya website www.academyyoutuber.com untuk banyak maklumat di situ untuk jadual-jadual kelas yang dah lepas pun tak apa, kita boleh ulang tengok bila-bila masa sahaja jadi cikgu doakan semoga kita semua mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Ingat hashtag bermula percuma selamanya percuma hanya di Ayu Sesungguhnya segala yang baik datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan sebarang kekurangan datang dari kelemahan kami sendiri. Okey, sekian sehingga kita bertemu lagi. Terima kasih semua. Terima kasih Teacher Yuhaida. Ya. Jadi, jaga diri, jaga SOP. Sekarang dah 10,000 kalau langgar SOP. Okey, dendanya. Jadi ingat kekal selamat, patuh SOP dan bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye bye. Bye bye. Thank you. COVID-19 semakin menular. Sekolah-sekolah terpaksa ditutup. Bagaimana dengan nasib pendidikan anak-anak kita?
Sebagai ibu bapa, kita pastinya mahukan yang terbaik untuk anak-anak. Tetapi, mengapa bebankan diri dengan kelas tuition yang berbayar sedangkan ada yang percuma? Akademi YouTuber Malaysia, inisiatif dari IDIDIK dan Kelab Guru Malaysia membawakan anak anda kelas dalam talian secara percuma, secara langsung oleh guru-guru dari seluruh negara. Maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.